Okey, NGI mau kita baru beli semalam. Jenama Panasonic. Ni cuba baca ke ni dah. Okey. Kuat ke suara? A130 Jet. Jet. Okey, water pump. Okey, spek dia ada dekat sini. Ada spek dia dekat sini. Ada silent pump. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, alhamdulillah bersama saya lagi Madri Engineering. Okey. Sebelum tu saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada supporter-supporter kita, kepada follower-follower kita, kepada netizen-netizen kita yang sentiasa support Madri Engineering untuk terus naik ke atas. Okey, jadi tanpa membuang masa lagi, dan sebelum tu saya saya ingin mendoakan tuan-tuan semua, semoga dipermudahkan dalam segala urusan, dikurniakan limpah rezeki yang melimpah ruah dan dikurniakan kesihatan yang baik-baik untuk tuan-tuan teruskan membuat kerja-kerja tuan-tuan lah. Okey, jadi kerja-kerja saya macam ni lah, simple-simple lah kerja saya. Okey, sekarang kita nak pasang yang jari Jadi yang ni air boleh belajar Pani boleh baiki pula yang jari. Okey, NGI kita baru beli semalam. Jenama Panasonic. Ni cuba baca ke ni dah. Okey. Kuat ke suara? A130 Jet. Jet. Okey, water pump. Okey, spek dia ada dekat sini. Ada spek dia dekat sini. Ada silent pump. Mana? Nusra. Ni tuan-tuan boleh baca sendirilah. Ni dia suction head 9 meter. Kapasiti 30 liter. Total head max 27. Pressure switch. Ni lah. Saya pun tak reti juga. Saya baca je. Jadi tuan-tuan boleh google lah. Boleh google sendiri. Saya tak pakar bak ni. Cuma saya pandai pasang lah. Kita ada pengalaman lah pasal ni. Boleh lah. Saya pernah boring air tuan-tuan. Kita dulu pernah kerja macam-macam Kerja tapung lah. Macam-macam kerja saya buat. Waranti kena sipir ni. Waranti dia. Okay. Yang tu boleh letak yang jari lama abang ni. Alright. Ni kita buka lutut dia dulu ni. Okey, nak buka lutut dia ni. Nampak tak skru ni? 1 2 3 4 skru dia ni. Okey, nak buka lutut dia. Kita buka dulu sikit. Nampak tak ni? Kalau tak jelas tekan atas kering. Okey, kita longgarkan dia. Tak perlu buka habis Okey, nampak kita longgar dia biar lepas takut dia tu. Nampak tak takut dia? Tak perlu buka habis. Buka habis hilang pula. Kita longgarkan dia je. Tapi lepas takut lah. Boleh, pair. Senek lah. Senek ni. Simple lah. Okay, alright. Alhamdulillah. Kita beli model tu dulu lah. Ni yang lama. Sekejap kita buat pembandingan. Tuan-tuan, kalau boleh elokkan pegang tempat plastik-plastik ni Nanti dia boleh jadi crack ke apa, elokkan. Kita nak jaga dia kan. Elokkan pegang sini ke tempat plastik-plastik ni, jangan pegang Macam ni Macam ni dia pecah ni. Kita nak share tuan-tuan. Kemarin kita pergi repair ni. Kalau boleh kita pegang tempat yang tidak membebankan dia. Pada hari tolong masalah ni. Ni kita tukar dah kemarin ni. Kita tukar kemarin ni benda ni. Dia crack. Nampak dah crack dia. Terbit lah bila air pressure dia. Pressure dia terbit sini. Pecelah ni. Jadi kita tukar benda ni. Lepas tu kalau tuan-tuan nak kemas lagi, tuan-tuan taruh ni lah tuteh. Dia panggil tuteh. Bahasa sain dia tu. Apa sain dia? Tuteh.
Saya tak tahu tuan-tuan. Tanyalah Kedah, dia tutel. Dia campur dia tu untuk bubuh di plastik. Okey. Full bau. Eh, sama dah ni. Eh, sama dah spek ke? Tengok ni. Ini, tengok ni. Ha. Model sama dah. Okey, model A130J. Okey. IP@4. Ya. Okey, wattage dia 240 volt, 50 Hz. Output 125 watt. Watt. Current input 1.4 amp. Tak besar mana pun. 1.4 amp je. Okey, ini capacity 30 minit per liter. Jadi tuan-tuan boleh baca sendirilah. Okey, mula-mula nak pasal dia kita cabut ni dulu. Okey. Terbuka ni dulu. Sekejap, saya ambil spanner dia. Buka. Itu ada gas sikit. Oh, kena buka lah. Akak tu lah. Tak payah pegang pun. Spek sipan je. Ikan ni? Itu kan tempat bila meriah je. Okey, tuan-tuan. Saya panah dia. Saya 13, tuan-tuan. Nampak? Yalah. Yalah. Okey. Apa hal ni tadi ke belah? Oh, dia pakai line tuan-tuan. Dia pakai ni, dia pakai skru line tu. Oh, dia 13 kemarin. Oh, ni 12. Asal dia 12, ni pakai skru line dah ni. Sekejap eh. Okey tuan-tuan, sekejap. Saya nak share dengan tuan-tuan. Alhamdulillah tuan-tuan. Adik saya sekarang tengah belajar baki repair motor. Belajar dekat Gek Marat. InsyaAllah lepas ni dia akan sambung ke peringkat tinggi lagi. Untuk repair superbike pula. Dan saya plan untuk buka kedai repair motor dan jual motor. Tapi yang superbike punya tuan-tuan, yang profesional punya. Ha, jadi tengok macam-macam barang dah ada lah. Dia dah start kumpul lah. Macam-macam spanar lah. Macam-macam spanar ada. Tapi tengok tuan-tuan, kerja dia memang kemas. Tengok bersih. Nampak tak? Eh, bersih tuan-tuan kerja dia. Ha, ni kerja dia memang bersih. Terbaik. Tengok ni. Barang-barang semua ada dia beli. Profesional lah. Ni tengok. Simpan tepat comel. Profesional tuan-tuan. InsyaAllah nanti kita akan set up untuk kedai adik saya pula. Kedai motor. Motor superbike tuan-tuan. Saya memang minat superbike. Lama nak pakai. Nanti saya tetap kat kedai dia lah. Terbaik eh. Doakan kami tuan-tuan eh. Okey, jom sambung balik. Bye. Superbike ke? Ali Jackson ke? Okey. Okey. Lapu mana pun ni eh? Lapu ni eh? Okey, tuan-tuan dengar tak? Okey, tunjuk situ. Tak dekat sikit. Tuan-tuan dengar. Kecek lagi. Tuan-tuan dengar tak bunyi dia? Tuan-tuan dengar tak bunyi ni? Haa. Bosek ke tak? Bosek ke tak? Bosek ke tak? Bosan. Haa. Kalau tuan-tuan nak repair, sekejap ni. Tuan-tuan nak repair boleh tengok video kemarin. Kalau tuan-tuan nak selesaikan masalah ni, boleh tengok video kemarin. Okey. Pantak. Bijak ke? Bijak. Haa. Biar aku. Okey. Jom. Boleh tengok video kemarin. Okey. Ini sambung pula. Haa. Ni sepanah 12 tuan-tuan eh. Sepanah 12. Dia suruh pulang dengan tangan ni. Yang kuat dia. Buka lah dia. Eh, mana pulang ke tangan? Ya, pulang ke tangan ni kata ni. Kepala ni pulang ke plastik ni. Ha, yang ni kena pulang ke tangan tuan-tuan. Yang ni, kena buka ke depan lah. Ketak dia. Pulang ke tangan kan ya? Sekejap dia kata bila nak ngemak. Bila nak kemas ni ya, nak kemas ni di kepala pahit dia. Ha, kena ni ya. Dengan titan yang kuat kan, yang force dia. Dia, mana ketah dia? Ha, ni tuan-tuan boleh tengok instruction dalam ni. Dia kena tahu ya. Yang mana tubik, yang mana masuk. Ha, okey. Nampak hand ni. Ni yang mulut ni. Okey, nombor 5. Suction hole. Suction ni sedut ke? Sedut. Sedut ke apa ni? Sedut lah. Okey, ni belah. Discharge hole. Discharge hole. Okey, jadi yang ni yang sedut. Okey, yang ni suck. Jadi tuan-tuan boleh tengok extraction lah. Extraction dia. Extraction.
Kenapa tak? Kenapa tak? Jauh sikit. Kau kena baca ke? Kena tahu nak baca ke? Ah, boleh baca eh? Jelas tak? Okey, dia tuan-tuan boleh baca. Haa, okey. Ini national eh? National, Panasonic. Okey, jadi jika ambil muka dia. Okey, jika apa Panasonic punya company tengok video ni, jika tuan-tuan nak kami promote barang tuan-tuan, insyaAllah kita boleh review. Tuan-tuan boleh contact kita lah. Boleh email ni ataupun boleh email kita dekat mandiengineering@gmail.com ataupun tuan-tuan boleh WhatsApp ataupun call terus kita 010-232-9049 untuk review barang tuan-tuan lah. Tak kisahlah barang-barang apa pun. Jadi boleh, insyaAllah kita boleh bantu tuan-tuan. Okey, sekali lagi kita kongsi. Okey, kita tetap. Okey, kita tetap gitu bang kat sini. Sambung yang lain gambar eh. Okey, jadi kita tengok nombor 5 ni. Nampak lagi nombor 5? Kalau tak nampak, tekan nombor 2. Okey, nombor 5. Okey, dia tulis apa ke? Baca. Suction hole. Okey, suction tu ke apa? Dah tak tahu. Seduk. Oh, seduk. Okey. Seduk air masuk. Okey, tu ni tubik ni. Dan nebelah tu. Dia tulis apa ke? Nebelah. Discharge. Discharge hole. Okey. Discharge tu maksudnya pak air tubik lah. Pak air keluar. Okey, maksudnya seduk sini, dia tubik sini. Okey. Tuan-tuan kena tu eh, jangan tukar eh. Nama ke? Tak tubik air. Tak tubik air. Mungkin dibubuh dari maksudnya okey. Awak tahu discharge dengan suction ke? Okey. Jadi suction ni eh. Tahu tak? Faham tak konsep dia? Suction ni hot daripada telaga. Hot ni nak pergi ke paip air. Okey, faham dah. Faham dah. Okey, faham. Orang lain confirm faham eh. Kalau tuan-tuan tak faham lagi, insya-Allah tuan-tuan boleh datang ke Madi Academy. Kita boleh share dengan tuan-tuan. Ini buka selepas puasa. Insya-Allah. Kalau kita premis kita, office kita tak dapat buku lagi, kita akan kita akan buat, kita akan boleh belajar, kita buat secara online tuan-tuan. Kalau tuan-tuan berminatlah. Harga untuk yang first ni kita promosi, harga asal dia tentu dekat dia. Harga asal dia kita ada buat package yang pertama, harga asal dia RM499. Jadi kita promosi, kita buat RM99. Jadi kita bagi RM400, tuan-tuan boleh buat duit raya lah. Okey. Apa-apa tuan contact boleh contact kita lah. Oh, itu tahu impan tu. Ambil waktu. Mana nak itu pula? Kat luar ni kena tukar pula. Kena buat balik, kena modify. Okey tuan-tuan. Sini awak 12. Dia beza dah, awak beza dah. Model ni awak baru. Okey. Ini 12, ini panah 12, ini panah 13. Okey, ini panah 13. Ajar dia nak buat. Dia buat beza nak suruh ni. Suruh tahu suction. Suction head 12. Ini dia kepik. Dia kepik. Dia pakai kepik. Dia pakai kepik ni jadi 13. Plastik dengan plastik. Ini dia besi. Dia sekali juga ni. Jadi tuan-tuan tak tukar lah. Okey, ni 13. Jadi tuan-tuan kena ada span lah 12 dengan 13. Track ni ni. Saya dia lain. Untuk segi tukar tu. Ya, pasal ni nak kuat eh. 12 mungkin 13 kuat. Nak kena kuat. Okey, tuan-tuan ni dia ada getah ya tuan-tuan. Yang ni kan getah tu. Washer. Getah. Bukan. Washer tak ada. Ni getah di sini. Oh, tu ada washer kat tu? Pecah tak? Sekejap, kita tengok. Okey, sekejap eh. Ada itu tukar pun situ lah. Ada boleh ganti, beli balik. Lumpur lah. Ini. Yang pun tak ada washer. Okey, tuan-tuan ni asal dia. Ada washer dia? Kunci. Ada dah. Okey, tuan-tuan ni ambil. Ambil dia. Okey, ni betul ni. Tuan-tuan jangan balik eh. Jangan terbalik eh. Pair eh. Ni kena pair molek ni eh. Okey ni. Ni dia ada lidah ni. Kau tahu nampak tak lidah dia? Nampak ke lidah dia? Lidah keluar. Okey. Sebab apa dia buat lidah gini? Dia pernah keluar. Ni? Betul. Masuk. Boleh jom. Rasa tu boleh masuk. Sekejap. Begini. Kena duduk gini. Ikut kedudukan lidah dia. Ni dia ada dah ni. Kepala dia ni. Cucu.
Okey pak Hairan. Sekejap kita basuh sekejap cuci sikit. Okey tuan-tuan, ni saya nak cerita sikit pasal lidah. Okey, kenapa dia buat lidah macam ni tuan-tuan? Okey. Ya, hari kena pasal ni eh. Okay, sebab apa dia buat lidah ni? Kan ni daripada lagu kan? Yeah. Kenapa dah ni? Okay, daripada lagu. Bila dia sedut, benda ni akan naik kan? Betul tak? Benda ni akan naik. Ya, bila dia sedut, air tolak dia akan naik. Okey, pasal apa dia buat lidah? Pasal dia, apabila kita mati enjin, lidah ni akan turun. Jadi air dalam enjin tu tak akan tubik. Air dalam enjin tu, dalam pun air tu, dalam apa enjin air tu, air tak akan tubik keluar. Jadi sebab untuk hidupkan first nak hidupkan enjin air first tu kena ada air dalam tu. Kalau lidah ni tak ada, air tubik semua, jadi kena berisi air semua untuk start mula-mula tu. Faham tak? Nampak tak? Okey, beres. Jadi kita lidah ni kena ada lah. Kalau tak ada lidah boleh, tapi menyesuaikan diri sendiri. Jadi tuan-tuan ikut je apa yang dia buat. Betul dah, ni ikut-ikut ni je. Ikut kepala dia ni. Masuk di sini. Senang tuan-tuan, simple dia. Tuan-tuan boleh DIY sendiri lah. Kalau nak DIY sendiri. Lidah ni apa eh? Bila air seduk dia naik. Bila air tu apa? Bila kita mati enjin, dia tutup lidah ni. Air dalam enjin tu tak turun ke bawah lah. Dekat bawah tu pun dia ada dipanggil apa dipanggil stop cock apa nama dia pala tu footbar tu footbar tu dia untuk tak supaya air dalam ni turun sampai ke bawah lah. Kalau bila kosong jadi air nak naik lambat. Ni macam kita buka air enjin air pop dia naik lah. Okey, ni enjin air kita yang sebelum ni tuan-tuan. Kita pakai nama Sim G. Yang ni pun okey tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak pakai lah nama Sim G. Ni yang ni pun okey, alhamdulillah. Ni tuan-tuan boleh tengok spek dia. Kalau ada company Sim G yang tengok ni, mana tahu tuan-tuan nak kita review barang tuan-tuan, boleh contact kita lah. Sim G kan tuan-tuan, Sim G ni pun bagus. Ni rasa 2 tahun dah orang nikah itu dah beli. Okey, betul. Okay, jadi yang ni dia tak ada lidah, dia ada getah kan. Ni pastikan getah dia ni lah. Okay, kita basuh sikit, cuci sikit. Kita cuci sikit getah dia. Kita buat kerja tuan-tuan, alang-alang tu kita dah buka, kita cuci lah. Kita cuci bagi bersih. Buat kerja tu bagi bersih. Okay, belajar. Buat kerja bagi bersih, cuci, kemas. Barulah jadi profesional. Lepas tu satu lagi, untuk pipe air keluar dia ni, tuan-tuan nak DIY sendiri, kena ada stop cock lah satu. Nanti apa-apa emergency kita tutup sini je. Ataupun kita nak testing dia. Nanti kita akan testing enjin air tu. Okey, alright. Kita pasang ni dia. Okey. Sekejap rasa tangan betul. Ya, akak ini kenapa ke? Jangan pergi sini. Jangan Amar pergi sini Boleh je. Jangan ditapuk. Tapi kita nak bagi lama, nak bagi tahan. Jangan buat kerja gitu kan. Ni kita pergi pak besi-besi ni, pak kerah ni. Kita tu pergi tapuk dia. Gitu. Alright. Jadi kita masuk je. Kita beli model yang sama. Okey, kita skru dulu. Okey. Okey, hok bawah ingat eh skru kapit ni. Sudah supalah dengan tangan tu. Kuat-kuat tu. Bawah skru kapit ni. Ni pun tak cukup ni. Orang dulu buat kerja dia tak berubah habis. Tak apalah, biarlah. Okey. Ni Titan hand, Titan je.
dia kuat dia pecah lagu pecah gua tu dia kuat tu. Pecah plastik dia. Pecah plastik. Pendek tu. Dia molek dah. Tinggi dia molek dah. Menolak. Itu gua tu rasa pahit ni kan. Dia tinggal tinggi buat apa-apa tak boleh buat apa-apa. Ha? Tak boleh buat apa-apa dah. Masih buat apa? Tak nak tak tinggi. Ni pulak rendah. Haa, biar. Tak ada, tak ada. Tak ada nak tarik tu. Hmm. Warna jadi warna jadi tinggi pula. Cara nak start tu nak buah air dulu tu tak? Buah air lah. Ribu tu. Lepas ni kita tunjuk cara nak start dia. Terpaksa dia. Boleh? Boleh. Ha, ni boleh baca diri ya. Ayah aku beli model yang sama, mahal sikit tak apa. Mahal sikit tak apa. Dia tak payah beli fat, beli fat pun satu kerja. Beli fat. Walaupun ibu tanya, ayah beli model tu. Ha, kalau pun awak ni beli model ni. Ha. Kena. Kena. Betul? Ayah tak sempat. Sebab itu, ni pun orang beli fat ni. Ha, kena beli fat mula-mula. Orang beli fat yang kita. Tu beli kat apa dia tu? Beli kat Cina Baik Daulat tu. Ha, tak apa dia ada. Ha, ni dia tak ada tak? Oh ni tak ada, dia Panasonic lah ni dia jual kat dealer dia kata. Dia tak jual, tak kedai kat sale tau. Kerana dia kata kat dealer ada. Dia tak ambil je. Tu masuk. Getah ni tuan-tuan jangan we kepit eh. Mau masuk mall eh. Eish. Ada orang promote dah hari ni. Siapa-siapa berminat nak merisik hari. Nak kerja lah, merisik kerja. Nak dulu praktikal dekat ni. Praktikal dekat mana ni? IMS buat pelan eh. Kira-kira bahagian mekanikal. Adik saya ni tuan-tuan dia ada degree mekanikal ke? Degree mekanikal. Dulu belajar dekat apa? Unimek eh. Okey, kali-kali weh. Semua tak ada rezeki lagi dah nak kerja dengan orang. Tak apa, mungkin Pani ada rezeki. Sebab tu dia dah minta TMB dengan Petronas tapi tak ada rezeki lagi, dia tak panggil lagi. Program apa ya? Protege. Mana tahu ada orang, ada orang Petronas tu, orang TMB kat tengok video ni. InsyaAllah boleh bantu kita lah. Bagi peluang kat adik saya. Petronas tu GIS je? Kemah dia macam biasa eh. Kemah layar yang kemah betul dulu. Layar dulu. Dia dua-dua masuk molek bawa kemah betul. Oh ni panah 13. Suction 13. Jadi hak asal 12 suction. Acah. Ini dia tu. Tahu dia kata dia itu. Modify apa. Sama je, mengikat lah. Ni sepanah adik saya tuan-tuan tengok, sepanah dia comel dia. Profesional eh, adik saya memang profesional punya orang. Lepas ni nak bagi superbike pula. Jika tuan-tuan nak merisik dia pun boleh. Adik nombor 4, oh ni nombor 5. Yang tengah ambil video ni nombor 5. Okey. Panah hidup ni. Panah hidup lah. Kaki ayah.
ni. Saya tak dapat ambil kat ni. Ha ni, ni duduk setepak je. Dia dapat ni. Duduk sikit. Ha bawa tak boring tengok video. Tak boleh boring tengok punggu. Ya. Boring kat tengok punggu. Enjin part. Ha ambil enjin part, ambil. Ya ya gerak-gerak sikit. Ha. Bawa nampak biar nampak macam filem. Macam kita buat filem, macam lakon dia. Abri buat filem. Ha gitu. Kita tengok buat filem dah ni. Ha buat gitu. Ada guna dia. Ada guna dia tu. Cuma ni kita tak ada cut lah. Kita cara spontan je. Yang ni pun kemah pun ala maksudnya yang terlalu kemah. Kemah secukup rasa je tuan-tuan. Pasal dia plastik ni tuan-tuan eh. Hmm. Okay, alright. Okay, alright, beres. Okay, sekarang kita akan pasang kepala pelak ni pula. Saya tak tahu. Orang rasa tuan kedai tu cabut kepala pelak ni. Dia tak ada. Dok ni ada bekas ni. Kalau dia tak bagi mesti daripada kilang dia comel dah. Dia cabut. Oh nak utuh juga apek ni. Dia ada orang apa? Masa dia tu dia cabut aku kan. Okey tuan-tuan. Dia kotak dia klik. Patutnya ada ni kepala pelak tuan-tuan. Okey mari kedai mari kilang tak ada gini. Okey kilang Panasonic. Kalau daripada perhatian. Ha, kalau daripada kilang bagi gini tak baguslah. Bak model-model lain semua tengok ada kepala pelak dah. Contoh ke brand Panasonic tak ada kepala pelak bagi. Tak pernah cabut eh. Saya rasa tuai kedai yang cabut. Ha. Daripada kedai tu kalau tengok video ni mana-mana lah yang cabut hanya kita. Tapi tak apa mungkin ada kemah tuan-tuan. Mungkin ada kemah kalau kepala pelak ada tu, saya cocok masuk je. Tuan-tuan tak boleh belajar macam mana cara nak masuk kepala pelak. Hari tak boleh belajar hari ni. Jadi ni hari boleh belajar macam mana nak masuk ni dari kepala pelak. Boleh? Hanya lah pendek. Okey. Bayar pendek. Mana? Ada. Mana pelak ya? Tuan-tuan. Oh, tak ada. Kita pakai extension dulu lah. Tak apa, nanti kita pakai. Tak cukup kah. Oh, ni boleh. Pakai ni. Kalau nanti ni pakai extension ni lah. Okey, bagus. Direct. Oh, boleh. Okey. Tak ada kot dulu. Dah ni panjang ni. Ha. Boleh buka ni. Okey tuan-tuan. Tak apalah kita fikir baiklah. Mungkin berkata ada kemah jadi tuan-tuan. Adik saya boleh belajar. Ni tengok kat dia. Tengok goyah. Jadi adik saya boleh belajar dan semua orang boleh belajar. Jadi kita akan buka kepala pelak ni lah. Okey, tengok eh. Belajar eh mana ni? Benda simple tuan-tuan tapi kalau tak tahu tak boleh buat ke ni. Agak-agak boleh buka kepala pelak ni kalau lo ni. Pandai tak? Eh? Oh pandai dah? Haa terang buat pula. Engineer. Okey. Okey sekarang saya bagi gelir kat adik saya pula. Okey. Oh tu kau pula pandai dah. Okey. Alright. Haa tuan-tuan belajar cerita ke. Mana live, mana neutral. Okey kat depan ni tunjuk. Okey kat depan ni tuan-tuan boleh tengok eh kat kepala ni dia ada tulis L tu. Tu L. Nampak L. Nampak ke? L line. Ke N. Neutral. Lepas tu atas ni E. Lepas tu nampak tuan-tuan nampak tak? E nampak. Okey E. Earth. Jadi bila kita pusing ha ni ni kepala ni, okey kepala ni ada dia duduk kat PU eh. Ha PU maksudnya wire line akan pergi kat sini. Okey wire neutral akan pergi dekat sini. Kenapa neutral depan ni? Okey, yang pergi sini. Okey, wire ding akan pergi kat atas ni earth. Wire ding. Okey, jadi kena cook warna dia. Biasa kalau wire gini warna koko light. Neutral biru earth. Apa tu kuning belajar. Okey, cabut. Ada hikmah lah tuan-tuan eh. Ada hikmah semua Allah yang buat tu semua benda ada hikmah. Cuma kita je. Pandangan mata kita je. Ni tutup lubang gua tu tadi. Pandangan mata kita je. Kita nak fikir baik ataupun kita nak fikir sebaliknya. Okey.
Jangan cabut habis. Pilih skru tu. Tak payah cabut habis. Tak payah cabut habis. Dia duduk situ. Dia duduk situ skru. Boom lah. Cabut wayar. Cabut wayar je. Buka siapa dia maksimum buka je. Banyak tak payah cabut tu. Nanti payah ni buat wayar. Longgar biar. Okey. Okey cepat aw. Cabut dah. Longgar belakang. Itai tu biar jatuh dulu tak apa. Boleh langgar. Ha, tak yang kata. Langgar lagi, ketat tu. Ha. Ni tengok ni, main jap. Kenapa dah tu? Kenapa dah skru dia tu kepik wayar tu? Ha, buka sampai maksimum. Buka sampai maksimum dia. Cuma jangan sampai cabut je. Dia pakai fuse 13mm eh, tuan-tuan. Tuan-tuan jangan bypass eh, fuse ni. Fuse ni jangan bypass. Jika ada fuse yang blue, beli je berapa singgit ke? Siar ke? Fuse ni. Fuse ni beli siar. Kalau tuan-tuan bypass pakai kabel ke pakai wayar ke, kita tak tahu berapa kapasiti dia tu. Jadi tak selamat lah jika barang tuan-tuan rosak habis terbakar habis. Lepas tu dia guna ada fuse. Cuma yang 15mm dalam kepala pelat dia tak ada fuse lah. Dia memang macam tu dah. Dia fuse dekat dalam barang. Apa cabut habis tu? Tak apalah pasal mula. Cabut je. Lepas tu masuk balik. Parik. Tak apalah tuan belajar kan. Sama-sama belajar. Okey, sebenarnya. Dia pasal cerita. Aduh. Duduk lah sini. Orang lain nak tengok juga. Tengok dah tu. Cok pera. Depan sikit. Okay. Kejap. Tengok ni. Budak degree. Ni tuan-tuan. Budak pandai tapi tak ada rezeki. Tak kerja dengan orang lagi. Tak apa. Jangan risau eh. Jangan sedih eh. Sedih lagi tak boleh kerja eh. Bengang tak? Bengang tak? Mana tak bengang-bengang kau? Bengang lah, tak boleh kerja minta tak boleh eh. Tapi tak apa, mungkin Tuhan tu comeda dia bagi masa hari bersama dengan ibu ngaya kat rumah ni. Jadi gunakan masa tu. Okey, boleh eh? Okey, sekarang ni belajar. Apa yang ada, belajar. Okey, tuan-tuan sambung balik. Ngepeng nak sikit. Kalau nak senang, pasal dulu. Pasal eding dulu. Pasal bumi dulu. Okey, cara nak senar dia macam ni. Dia nak kosi. Okey tak? Dia pasal so benar lagi pasal. Okey. Cara dia nak senar. Sekarang kita tahu dah kan okay, nak pergi mana eh. Kita pasal adding dia dulu. Kalau panjang kita lipat sikit. Okey. Ini panjang kita lipat sikit. Bagi dia macam meda. Ni ada cabut kepala dia ni. Tak apalah, jadi tuan-tuan boleh belajarlah. Kalau tidak saya turun on dia tadi. Ni buka sampai maksimum eh. Ni cara senang dia. Saya fikir nak duduk sini dulu. Masuk dulu. Tolak ni sikit. Ni boleh tolak ni. Ni boleh tolak naik ni. Nampak tak? Jadi tuan-tuan boleh tolak naik ni. Masuk dulu. Masuk. Ke dulu. Okey. Tak apalah yang ni dah buat belakang lah. Nanti hari ada pala pelak pun dah boleh tukar. Boleh tolak. Benda ni boleh tolak. Tengok tuan-tuan. Boleh tolak tuan-tuan eh. Benda ni boleh tolak naik. Dia tak lekat. Gitulah cara dia. Pastikan dia ketat kan tuan-tuan. Ketat cukup rasa. Semanis kurma. Okey. Kalau ni neutral ni payah. Orang tolak sikit. Nampak tak? Masuk sini. Ke sini kerja. Okey, apa pergi. Gitu. Ketat eh. Ketat je dia. Okey. Yang ni insya-Allah benda-benda simple macam ni kalau tuan-tuan nak belajar, kita boleh share dengan tuan-tuan lah. Kita akan buat apa? Madil Academy. InsyaAllah macam-macam kita boleh belajar. Dia tak apa. Okey. Dia tiga tu. Tak boleh kalah tu. Dia orang.
Garak tak air tak ada. Okey, yang ni pun boleh tolak ni tuan-tuan. Yang ni pun boleh tolak lagi. Ini ya, boleh fon tapi tak yalah jadi payah. Bawah ni kan dengan batas ni dia lekat situ. Sebab dia ngalah dah termasuk je. Dengar hei. Lepang balik. Eh? Polish pun. Baru lah. Tukar, kalau 45 ya, tukar yang ini 300. 300, apa 70 eh? Eh, 300 cukup juga raya? 330. Okey lah, masuk lah. Kalau standard itu tu. Ya, tuan-tuan masuk lah. Gitu lah. Pastikan jangan bagi nampak ada copper kat luar ni eh. Biar copper tu masuk dalam tu. Comel je nampak eh. Kita buat kerja biar kembang lagi. Gulung dulu. Don't copper, jangan copper. Ni ketat. Bagi ketat. Gitu bagi ketat. Eh? Okey. Kau dah ada pesan sama tak? Kau depan. Kau gila, boleh. Pesan apa? Ada? Dah lebek tu. Tengok depan. Okey tuan-tuan. Jadi orang tadi patah juga tu je. Tapi okey je boleh pakai je. Punggah ni dia patah. Orang nak kepik wayar ni. Dia okey je boleh pakai je. Okey, mana palik tadi? Ni kita tutup balik. Tutup balik. Senang ya tuan-tuan. Boleh repair ke? Ya. Teknik tu penting. Ramai orang tahu, ramai orang apa? Boleh buat tapi teknik tak kena jadi lambat. Ya. Boleh ke? Boleh. Okey, alright. Okey, ni kita akan test eh. Okey tuan-tuan, kita akan test dulu tanpa kita masuk ke air ni. Kalau ikut instruction dia, biasa ke? Masuk air dulu. Lebih kau putih tuan-tuan. Tuan-tuan baca sendirilah. Saya kalau putih ni jadi malah baca sikit, saya baca Arab biasa. Gitu. Nanti kita. Okay, kita tutup yang lama. Ini tutup yang lama. Tengok tuan-tuan, bosan tak tuan-tuan? Tunjuk balik. Bosan tak bunyi lapu tu? Okey. Sini. Okey, kalau tuan-tuan bosan bunyi lapu gitu kat rumah tuan-tuan, tuan-tuan nak belajar macam mana cara nak baiki lapu bunyi gitu, nanti kita akan masukkan dalam YouTube. Ayuh. Kita tak masuk lagi dalam YouTube. Nanti tuan-tuan boleh tengok belajar. Mari kita ada buat share benda-benda macam tu. Mana? Jadi tapi tak apa. Tak. Jadi boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita test dulu tanpa kita masuk air ni. Jadi ke tak jadi? Stokok kita tutup. Kenapa stokok kita tutup? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Enjin hidup tu. Okey, enjin hidup eh. Dengar ke? Ya. Enjin hidup eh. Saya rasa air tak naik ni. Try. Naik. Tak ada air dari dulu. Tak naik tu. Dia kena buah air dalam gun ni dia. Okey, tak naik tuan-tuan ni. Dia tak getar ni. Dia boleh jamur sini. Tak getar. Jadi cara dia, teknik yang betul. Okay, kita tutup off dulu. Mana yang bunyi kipas. Okey, kita buka dulu. Ni kita buka kepala ni. Dia ambil air sekejap ni. Sekejap. Tengok sini filler dia. Tengok gambar motor ni sebelah. Kecil sikit. Belajar kecil. Nanti nak kecil ni. Belajar kecil. Belajar awi penerangnya. Tak apa, kita share. Sebenarnya latihan. Sebenarnya ni latihan kita kecil. Nanti kita nak tengok customer macam mana kan? Tak mana nak kecek.
Okay, jadi kita buka yang ni. Ha, kita masuk air sini. Kalau tak muat lah. Kau ni lah. Tapi jadi puna je bagaimana ni. Okay. Ini buka. Ini ketat. Dia buka kat ni. Left, buka. Oh ni buka. Ha, oh, betul. Right. Sorry tuan-tuan, lama tak buka skru. Biasa kita Terlalu. Okay, kita buka yang ni. Kenapa nak guna luar? Sebab tu kok ni penting. Tuan-tuan, kok ni penting, kita tutup kok ni. Okay, lepas tu tadi kan dia ada lidah dia ke? Terima kasih ke lidah dia? Terima kasih. Ok, lidah kita dia ketutup lah, air tak naik ya. Jadi kita isi air lah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kecil lu bedia lu ni, dulu besar lu. Dulu pokok mata ni. Tak. Kalau kita isi air lah ni tuan-tuan. Isi pun tu. Banyak dia kok. Banyak. Ha, kita isi je, isi. Okey, dah penuh dah. Okey, penuh. Kita tutup dulu. Okey, tutup. Ada pump ni kalau tak tutup. Tak tutup, kita nampak pula. Kita try gini lah. Sebab engine baru dia... Okey, kalau senang. Sebab engine baru eh. Kalau engine lama dia... banyak kerenah sikit. Okey, jangan terlalu ketat eh. Plastik je. Cukup rasa je. Okey, kita on balik. Ni on balik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey, lepas tu kita buka kot ni. Oh, pasti macam ni. Naik air. Boleh naik ke? Ketika ada. Naik ada lagi dah? Haa. Haa. Kalau air laju dah, laju lah air. Okey, kita ada air. Ya, geni dia dah gitu. Oh, ni kot ni kena tutup ni. Kalau paling kena tutup kalau dia hitam dia masuk dalam ni. Okay, ni buka tu tutup. Selaju tu. Okay, buka je air. Buka je air. Okay. Ni awal tutup kot ni. Mati ke tak? Haa. Kena menurut lain tu kot. Kau kan ni? Oh. Kali ni mati dia. Ini sangat susah hati. Air ni mana tu? Tapi dia tutup ke? Tutup hati tu kan, patutnya mati eh. Patutnya dia air ni mati bila kita tutup pot ni. Mana lah, kita lepas balik air. Buka pula. Air ni dia tak boleh buat. Tak naik lagi. Air ni naik kaki ke? Oh, panik naik kaki. Oh, patut air tak laju. Betul lah tuan-tuan. Okey. Air ni okey. Air ni buat untuk dia naik ke kaki. Tak ada dia. Semua tuan-tuan dia tak mampu ni. Ni kita kena set up sikit. Ini batu dia ni. Dipanggil apa?
apa dah? Okey. Okey. Apabila dia ada tekanan, dia tak air tak pergi dah. Dia ke ni, dia panggil gapo switch. Dia panggil limit switch. Bila kita buka, dia hidup balik. Tek jangan sikit. Okey tuan-tuan. Sebab tu saya kata tokok ni penting. Sebab kita nak check AGI ni sama ada dia berfungsi dengan baik ataupun tidak. Jadi cara dia bila ada stok kok ni, takkan kita nak ditutup kat AGI ke, jauh ke. Ni dah cantik ni. Walaupun tak tutup stok kok, tapi dia ni air tutup stok kok kan. Mana tekanan dia air penuh dah sana. Jadi matikan diri. Macam eh, jadi boleh on sama AGI ni. Tak payah buka tutup lah. Oh, bak ni direct berarti dia hidup sama tau. Oh ni kita takik air. Bocor tu biar air ke dia? Mana? Air macam cuah tadi. Jadi lah, sebab tu saya kata stock cot ni penting tuan-tuan. Ni untuk kita test. Kita test ni. Jadi okey. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah tuan-tuan. Ni apa guys? Alhamdulillah tuan-tuan. Jadi pehe ke? Mak pehe tak? Cara nak pasal dia? Nanti Amat tengok video dalam YouTube ni balik. Okay, jadi alhamdulillah tuan-tuan, anda settle dah. Banyak belajar ni, banyak belajar. Okay, dah settle dah untuk NGI. Alhamdulillah. Okay, jika tuan-tuan berminat nak buat kerja-kerja wiring, ataupun tuan-tuan nak kami buat troubleshooting, ataupun tuan-tuan nak pasang solar, apa-apalah yang berkaitan dengan electrical, tuan-tuan nak yang professional buat kerja. Tapi jika tuan-tuan anak murah, kita tak boleh bagi. Tapi insyaAllah kita boleh bagi kerja yang super mantap eh, yang profesional punya kerja dan yang high quality punya barang, insyaAllah. Jadi jika tuan-tuan berminat dengan servis kami, servis kita, tuan-tuan boleh hubungi kita di talian 010-232-9049. Ataupun tuan-tuan boleh belajar lah. Kalau tuan-tuan nak DIY sendiri, boleh belajar, boleh tengok video-video kita yang kita share dekat YouTube channel ataupun dekat Facebook page Mandi Engineering. Okey, sebagai tanda support tuan-tuan kepada Mandi Engineering, jangan lupa untuk like, comment, share dan subscribe. Okey, saya Adham Marani selaku founder Mandi Engineering Professional Electrical and Solar Company. I am Wiring Inspection Specialist Malaysia. Okey, terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, beres bosku.